Okay, hai, assalamualaikum. Okay, siapa yang bertengok hari ni memang betul gila. Satu, Bella nak tunjukkan satu ilmu di mana makeup ni dia macam anak-anak patung sikit. Tapi kita buat versi yang lebih klien sikit lah sebab dia main colour pink and biru. Okay, dia bukannya kita nak main keseluruhan muka kita itu ada colour pink, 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 pink. No. Okay, so siapa yang tengok makeup ni, ini adalah ilmu baru. Okay, saya nak try mereka sedikit untuk look ni. Diharap cantik. Okay, insyaAllah. Okay, so Bella akan ambil setting spray. Bella menggunakan setting spray daripada Ukaya. Okay. Oh, tu dia. Okay. Bella sesemua sikit. Ada jerawat dua ketui kat sini. Yang ni dia tak mau nak. Yang ni tak ada mata, tak tahu siapa. Hei, tekanan kat sini. Thank you, Nek. Okay. Sebelum nak start makeup, seperti biasa yang Bella selalu cakap, selalu habak, kena pakai setting spray. Sebab setting spray ni, sebab dia untuk setkan muka kita supaya lebih macam lebih lembab. Lepas tu dia macam get ready untuk di make up kan. Muka pun terasa macam dia mengontrol kita punya minyak lebihan dan sebagainya. Dan juga spray Ukaya ni boleh kita pakai before and after make up supaya kita lockkan make up tu supaya tahan lebih lama. So Bella akan pakai serum. Bella akan letak serum daripada Betty Beauty. Okay, serum daripada Betty Beauty. Serum. Okay. Serum ni untuk membantu mengurangkan jerawat dan parut. Gecho. Kita letak serum. Seperti biasa lah macam Bella duk hebat hari-hari lagu tu. Ha, kita letak serum. Serum daripada Betty Beauty ni dia sangat-sangat bagus sebab dia merawat parut dan juga jerawat. Nampak? Lo ni muka Bella naik lah jerawat kan baby hormon. Okay. Tak apa, hormon mengandung. Ha, kita tunggu seminggu tu set dia kecut. Hai Bella. Memang spray, memang best spray Ukaya kan, memang best. Okay, serum Betty Beauty ni bila kita pakai dia terus menyerap. You all terus menyerap, terus ke dalam kulit kita. So dia ada dua serum, dia ada yang ni untuk yang besar punya serum. Harga dia RM39. Tapi kalau yang tak mau yang besar ni, nak try yang kecil dulu pun ada RM19. Bella beli dekat Betty Beauty serum. Okay, serum dia yang best bila kita pakai, dia absorb terus, dia meresap terus ke dalam kulit. Lepas tu tak rasa kulit, nak rasa melekit kau apa dok. Memang dok. Kemudian Bella akan pakai Yara Moisturizer. Yara Moisturizer. Okay, moisturizer daripada Yara ni. Okay, moisturizer ni memang best gila. Okay, dia untuk melembabkan wajah. Ha, bubur sapu-sapu macam ni. Ha, ni muka saya lah. Muka saya kalau tak pakai makeup, ha, dia adalah parut-parut sikit. Tapi sekejap dan bubur makeup sekejap. Oh, flawless. Ha, tu dia. Kita pakai Yara Moisturizer. Okay. Oi. Aduh, dandan nampak muka merah lepas. Ha, lepas kita ada bubuh apa yang rumsurai sekali kita urut-urut dia ni. Ha, sekali kita pergi jerawat aku pun merah ni. Saja tak mau pecik, baik pick dia lah duduk situ. Ha, okey. Okay, ni Yara Moisturizer Extra C. Ni moisturizer. Kalau nak makeup cantik, makeup tahan lagi lama, kena pakai Yara Moisturizer. Moisturizer Yara. Memang best gila dia punya moisturizer. Harga dia cuma sekarang ni RM35. Okay, untuk kulit normal dan oily skin, digalakkan pakai Yara Moisturizer. Sebab dia membantu mengurangkan minyak berlebihan di muka. Okay. So bila dah buat apa semua macam ni, kita nak letaklah primer. Tapi sagi lah kita letak primer sebab Bella nak lukis kening dulu. Bella nak buat makeup doli-doli tu tau. Tapi makeup ni dia lain sikit sebab kita letak, kita akan buat cut crease sikit. Ah, ha, ha. So let's start it. Ah. Okay, Bella nak buat Bella akan buat kening dulu. Okay, Bella pakai eyebrow gel daripada Ukaya. Ukaya Malaysia. Okay, kat sini lah Bella bagi tips. Okay, contohlah gel Ukaya hampa macam ada lagi sikit-sikit tu. Contohlah hampa terbuka tudung ataupun terlupa tutup lah kan. Okay, so dia akan jadi kering lah kat situ. Hampa titik lah sugar gold. Alamak, sugar gold dalam satu titik ke dalam gel tu. Lepas tu hampa blend. Dia akan memudahkan, dia akan lekat color dia tu. Dan dia akan jadi lembut lah. Kalau kita bubuh sugar gold kat dalam gel yang kering tu. So dia akan lekat lagi color dia. Yes. Hi Willas. Hi. Bila nak buat makeup doli-doli tapi makeup dia cantik macam nak patung. Tapi kita tak mahu lah buat color pink-pink sangat. Okay. Okay, so Willas akan buat bingkai di bahagian atas macam ni. Tu dia.
So Bella's blend, Bella pakai gel Okaya yang ni. Hi Bella's. Okay. Apa jangan komen kat sini? Kat sini apa komen, boleh komen tanya apa saya apa yang Bella pakai dan sebagainya. So Bella saya akan conceal Bella's punya kening. Bella menggunakan concealer daripada Refer, harga dia RM29 je. Bella memang love gila dia punya concealer ni sebab concealer dia memang best kalau kita cover kening kita. Okay. So kita lukis. Kita concealer balik. Hati-hati jangan masuk ke dalam kening. Pelan-pelan macam ni. Barulah kening kita akan nampak macam cantik. Konsep dia begitu senang je. So okay, tengok macam ni. Bella conceal Bella punya kening. Okay, Bella concealer Bella punya kening. So lagi ham siang set. Ikan termenung buang 10 ekor kan. Ha, nak makan nasi tak Jun? Ajen. Jun beli luar. Betul, bawang putih, bawang merah. Tanya nak makan nasi. Udang sedap kok. Kau nak buat udang goreng kat sini. Gulai udang goreng pun sedap udang juga. Udang aku nak pesan kak. Udang. Tak apa, mesti ikan tu. Ikan yang penting. Okay, so Bella concealer di bahagian atas. Okay, concealer di bahagian atas. Yang ni Bella pakai brush daripada MAC. Yang ni sebab dia punya brush ni dia. Bella cari brush concealer, Bella duduk mana? Tak ada ni, aduh. Okay. Bella sebagai concealer Refer ni memang best gila sebab dia kan buat concealer dia. Apa tengok lah ni. Concealer dia memang padat. Okay, padat. Lepas tu dia senang untuk di blend, untuk di conceal. Bella nak buat kening Bella kuih sikit. Bella tak suka kening Bella nampak gemuk. So kami buat tarik buat turun. Ha ni kami nak makeup ni. Makeup dia macam ala-ala Barbie. Ha, kami suka pula jenis-jenis tu lah ni. Makeup cantik lah. Wifi dia tak mohong. Sabar Sat, ni sebab apa tak nampak part colour lagi. Lah dia buat kening dulu. Sat lagi dan Bella masuk part mata tu baru hampa boleh nampak. Imagine colour dia macam mana. Oh, Bella buat muka, Bella buat makeup ni. Muka Bella, semua Bella. Kita tutup sikit jerawat merah-merah ni buat concealer Refer tu. Ha, boleh tutup. Ambil merah tadi ni, ha, tak nampak pindah. Bisa weh, aku duk concealer ni. Okay. Okey lah tu, kening tu kita tinggal sementara. Yang tak sama tu tak apa, jangan risau. Sekejap lagi baru kita bersamakan dia. Yang penting dia ada bentuk. Lepas tu kita tinggal risau sebab kita nak masuk part mata. Bella kalau aku tengok live Bella kan. Bella memang suka buat kening. Lepas tu Bella baru diikuti dengan part mata. Sebab senang. Part foundation tu jarang lah Bella pakai dulu. Kecuali kalau Bella nak ubah mood, Bella pakai lah foundation dulu. Dia boleh je mana-mana ikut suka hangpa lah kan. Ha, janganlah duk tiru kami. Kami ni kalau kami rasa macam nak start foundation dulu pun boleh. Ha, kalau nak start dengan kening dulu pun boleh, tak ada masalah. Okay, lepas tu ambil brush kosong satu, lepas tu kita blend je. Blend je concealer tu. So, kening tu dia nampak macam natural balik. So jom Bella nak masuk part mata. Weh lama 2015 tu. Kan? You thank you so much. Daripada tak ada live lagi. Bella buat 2016 live. Lama lah weh. Daripada papa-papa hijau lah pada follow kami. Kasih Bella Amor follow kami. Thank you so much. Okay. So Bella letak primer. Primer daripada Urban Decay. Primer ni untuk tahankan kita punya eyeshadow. Lepas tu, dia akan buatkan kita punya eyeshadow tu nampak lagi pigmented. Okay. So Bella's dek-dek-dek-dekkan dia macam ni. Bella nak buat mata hari ni color biru pink. Tu dia macam mana tu biru pink. Ha, kena tengok lah. Biru pink lah Bella buat. Biru pink lepas tu dia ada sedikit kat crease. Okay, biru pink. Sebab kita nak buat makeup ni dia macam dol-dol sikit tapi cantik. Versi dol-dol sikit cantik. Okay, Bella akan menggunakan palette daripada Lorin. Okay, palette dia ni memang best gila. Dia punya color pink tu cantik sangat. Okay, so Bella akan pakai palette daripada Lorin. Okay, palette ni memang best gila sebab dia ada eyeshadow, dia ada glitter, lepas tu dia ada contour, lepas tu dia ada blusher. Dia juga highlight kat sini. Okay. So, jom kita start. Harga dia RM117. So, memang best gila. Dia punya palette ni memang Bella suka sebab colour-colour dia memang pigmented gila. Okay, boleh tengok Bella ambil colour pink kat sini. Ya Allah, colour dia! Subhanallah, tu dia ni. Lagi mana lagi colour? Okay, colour dia ya Allah memang best gila. Okay, memang pigmented gila dia punya colour. Nampak tu? Okay, lagi kita ambil colour pun lagi. Kita ambil colour ni. Woi, tu dia. Colour ni memang sangat-sangat pigmented. So, Bella saya akan start dengan colour. Okay. Bella terus akan ambil colour pink. Tu dia. Bella akan buat makeup colour pink. Biru untuk mata tu. Cuma macam mana biru? Bella main colour-colour sikit lah. Ha, malam ni kita nak main colour-colour sikit. Okay, Bella saya akan ambil colour pink ni. Bismillahirrahmanirrahim.
Bila akan sapu, Allah Akbar, kalau pink terang. Okay, pink ni. Bila akan sapu di bahagian hujung ni, lepas tu makin lama makin naik ke atas. Tengok Bella punya teknik mata ni. Dia start daripada hujung ni, makin lama makin naik atas, makin lama makin naik ke atas macam ni. Then for me, then for me, then for me, oh, I never seen anybody do the thing you do before. Sejah. Okay, so Bella letak lagi di bahagian hujung ni. Dia letak dulu di bahagian hujung ni. Okay. So ambil tu dia weh, color dia memang pigment gila. Weh, awak kat color dia elok sangat ni, Lorraine. Apa tengok dia punya color, memang pink dia cantik gila. Weh, sebab Bella tak ada baca apa punya komen lagi. Sebab Bella dah fokus. Bella dah fokus Bella punya mata ni. Okay, tengok teknik Bella nak buat ni. Ah, nak ajar you ni. Okay, tengok Bella buat ni. Smooth je tengok Bella blend eyeshadow. Yo, smooth je. Sebab dia punya eyeshadow ni taklah berkabuk tau. Oh, so memang bagus lah. Good quality. Okay. So Bella akan conceal di bahagian hujung-hujung mata Bella ni. Bella akan buat makeup. Dia macam doldo tapi kita buat versi biru pink. Ah, macam mana tu biru pink Bella? Okay, tengok Bella buat. Okay. There for me, there for me, there for me, oh, never seen anybody do the thing you do before. They say, more for me, more for me, more for me, yeah. When you're done, I make you do that again. So Bella dah letak colour pink, so dia akan jadi macam ni. Apa yang penting sekarang ni? Blend. Cantik Bella, thank you Maya weh. Bella buat makeup dolly-dolly versi lain sikit dia, sebab kita main colour biru. Biru-biru pink lah. Why not weh? Biru colour pink. Lawa dah masuk dah Bella biru pink. Kena tengok. Okay, Bella akan buat kat crease sedikit lah untuk bahagian dalam mata ni. So Bella pakai concealer untuk Bella letak. Bella nak buat kat crease sedikit lah untuk mata Bella ni. Okay. Dia. Kita buat crease mata sikit. So sekejap lagi Bella nak letak colour biru. Bisa weh. Tu dia. Makeup ni dia kena rajin-rajin sikit, dia kena fokus sikit. Kalau kita tak fokus, dia jadi tak cantik lah kita punya ni. Damn for me, damn for me, damn for me, yo. Okay. So, kita nak buat sebelah lagi. Kau Bella pakai concealer apa? Yang ni Bella try pakai concealer daripada Fenty Beauty. Okay. Ha, dia belah ni dia cekap sikit. Allah. Ha, dia belah ni dia cekap sikit. Sebab dia kena naik membulat cantik tu. Barulah make up tu dia nampak lain sikit. Bella buat macam ni konsep, okay? Kalau untuk malam Bella akan main colour-colour. Tapi kalau untuk siang Bella buat natural-natural. Okay, tak sama ni. Kita kena bagi sama lagi. Okay, set. Hai, hai. Adik, lari-lari lah. Okay, so enough kot. Kita macam ni. Okay. Yang hujung ni, satu tips kat Bella aku panggil. Okay, kat sini kita pakai jari. Pakai jari untuk kita blendkan dia macam tu. Okay, so colour second, Bella akan letak colour biru. Memandangkan Lorraine dia tak ada colour biru, so Bella pakai palette daripada Bafty ni. Bella akan letak biru matte kat dalam ni. Bila nak kena masuk, tak boleh nasi luak lah. Okay. I've never seen anybody do the thing you do. Woohoo! Oh ya, wow, kau nak pink biru, aku mereka aja. Cantik rupanya. Woohoo, yang ni Bella pakai brush Bella yang kecil tu. So bila dah main colour-colour macam ni, so jangan lupa basuh brush je. Okay. Oh, comel. Comel lah.
Okay, so kita nak ambil color purple-purple sikit ni. Yang ni bila untuk terangkan line up dia ni. Ni, line crease ni. Okay. Bella suka juga buat-buat kat crease ni. Okay. Okay, so dia macam tu. Bila saya macam ambil color purple-purple sikit bila untuk terangkan line up ni. Kita nak bagi nampak bagi lagi timbul lah crease mata tu. Yang penting kita kena blend. Blend, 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 dab, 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 dab. Blend, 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 blend. Dab, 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 dab. Okay. So, bila dah buat mata macam tu, kita ambil balik brush kita yang color pink tadi. Kat bahagian hujung ni. Kita nak buat color dia macam ni. Wih, dia macam pada pop dah aku punya mata ni. Kita letak macam tu sikit. Wih, warna-warni. So nice. Okay, bila letak macam ni. Ni semua color yang Bella letak dekat mata ni, semua color matte lagi. Bella tak letak color shimmer lagi. Kita blendkan dia supaya kita nampak tone mata tu berlainan sikit. Kita blend macam ni. Tengok Bella blend ni. Okay. I never seen anybody do the thing you do before. They say more for me, more for me, yay. Kita blend, kita blend. Oh, we got color. Oh my god, unicorn. Wait, unicorn. Sungguh juga no? Macam yang nak unicorn, unicorn. Sebab lagi Icha kalau tengok ni. Mama, mama buat makeup unicorn ke mama? Sudah. Wow. Okay, so sekejap lagi kita nak bagi mata kita lagi pop up lagi kan. Kita nak letak glitter. I nak buat line glitter. Tapi line dia Bella nak letak di bahagian ni. Okay, kita try, kita try, kita try. Okay, Bella nak try ambil glitter ni. Bella nak letak bahagian ni. Oh dia. Kita mereka, kita reka. Sikap lah malam ni. Dan kena tu dia tak berapa nak sikap lah. So dia kena hati-hati. Allah Allah, banyak sangat ni nak pergi mana. Ni Urban Decay punya moonstone dia apa. Tak ikut dia. So sweet kata dia make up ni macam dolly-dolly lebih cantik. So sweet Bella. Seninya Bella nak recreate. Tak ada shadow kali biru. Try, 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 try. Ada kot cara-cara-cara. Bella mereka je untuk look ni. Oh, tapi tak sangka cantik juga kan untuk kala-kala kan. Ah, we sing lah we. Oh my god. So love. Okay. Bella pakai ni palette daripada BFT ni. Ni palette dia ni. Bella pakai biru ni. So yang ni best sebab tu kena kalau untuk kaki makeup so dia kena ada juga collection untuk kala-kala sebab kita senang kita nak recreate look tu look ni dan sebagainya. Okay, Bella nak pakai eyeliner hitam. Kita pakai eyeliner celak cahaya Bella. Macam tema unicorn. Kan? Ni celak cahaya by Bella's Beauty. Harga dia RM29. Yang bestnya pasal celak cahaya Bella's ni, dia ada shaking ball. Gitu, dengar tak? Dia buat eyeliner tu lubang mintik-mintik. Oh, betul ke? Macam artis. Haa, tu dia. Oh, dia punya buah eyeliner tu tokun. Okay, yang ni celok cahaya by Bella. Okay, celok cahaya by Bella ni dia memang terang gila. Okay, dia memang sangat-sangat terang. Okay, so Bella pakai mascara Cik Puan Gorgeous. Bella layerkan dia. Okay, mascara Cik Puan Gorgeous ni harga dia RM29. And also my favorite mascara. Okay.
Kemudian satgi Bella akan pakai bulu mata. Okey, sebelum kita pakai bulu mata tu, kita nak pakailah foundation. Hari ni Bella nak pakai foundation, Bella nak mix foundation brand international. Bella nak try pakai foundation Anastasia. Oh, ya Anastasia pula dah. Ui, okay, ni mascara Cik Puan Gorgeous. Harga dia RM29 je. Lecup mascara dia, lecup, lecup. Tidak menghitamkan mata, eh, senang cuci. Yang tu yang kita mau. Okay. Ui, cantik mascara dia, lecup. Okay, ni mascara Cik Puan Gorgeous True Looks. Okay, yang ni kod vanilla lah kita pakai. Fabric Eye. Okay, yang bestnya True Look ni dia ada, dia True Look ni dia boleh pakai daily use lah. Ha, dia kalau nak pakai dia saja pun boleh, tak ada masalah. Ha, untuk orang-orang je, cikgu ke, tool ke, ke apa semua tu kan. Ha, pakai kena ada tinted moisturizer True Look ni. Sebab dia SPF dia tinggi weh. SPF dia 50, dia ada sunblock, sunscreen. Dia memang, memang bagus untuk protect kita punya skin ni supaya lindungan daripada cahaya matahari. Lepas tu dia untuk tahankan makeup juga. Ah, dia boleh pakai daily use. Ah, tak mau pakai foundation, nak pakai dia saja pun boleh, tak masalah. Hidup ni mudah. So kita mudahkan dia. Hidup ni kita kena mudah. Ah, mudah dan senang. Ataupun kita mudahkan kerja orang, nanti orang mudahkan kerja kita. Okay, cu. Okay. Bella tak tinted moisturizer daripada True Looks ni, True Looks. Bella jadikan dia sebagai primer untuk makeup Bella's. Bella's. Hi Bella's. Oh, Bella suka panggil Bella's. Oh, hi Bella's. Bella sell semua ni. Ha. Nak tengok True Look tu, nak beli FD tu. Okay, dia macam, dia untuk coverage dia tak tinggi sangat lah. Dia medium coverage. So, dia tak terlalu untuk cover. Kalau yang contoh, yang muka berjerawat-jerawat tu, dia tak cover lah apa punya apa-apa jerawat tu. So, apa kena top up dengan concealer dia supaya lebih lebih cover lah. And tinted moisturizer ni juga, daripada True Look ni, True Looks ni, dia... kita boleh jadikan dia sebagai primer dan juga kita boleh kita ambil foundation, kita double dia pun boleh, tak ada masalah. Yang penting ringan, tak berat pun, jangan risau, tidak melebihi batas. Ni memang ringan elok. Bella hari ni Bella nak pakai 1 minute miracle kod fair. Okay, Bella nak pakai foundation daripada 1 minute miracle. Yang ni Bella pakai trial pack dia. Trial pack dia RM18 je. Okay, RM18 je dia punya trial pack. Okay, kalau beli yang besar RM38, baik beli yang ni. Yang ni untung lagi lah. Tapi kalau beli yang trial pack ni untuk try, dia tahan seminggu saja. Bella nak ambil yang ni, kod fair ni. Kita lagi tu. Ha, kita boleh lagi tu. Bella malam ni kan, Bella nak make up terbaik sikit lah. Bella nak buat muka nak patung sikit. Ah, biar jadi nak patung sikit, jadi lagu mana. Ah, nak patung kau lutung lah malam ni. Tu dia. Hai Bella Pak. Oi, Bella Pak dah kah? Relax je Bella make up. Oh, relax. Kita kena relax. Kita kena relax. Janji make up kita lecut. Oh, gitu. Dia ada 3 kod. Dia ada fair, classic dan juga tan. Classic tu untuk medium. Okay. Yang fair ni untuk orang kulit putih. Ha, tapi Bella taklah putih sangat. Boleh lah. Nak kata kat segok sikit tu. Allah, dia buat segok. Dia tak segok. Dia manis. Ha. Kemudian, lepas dah Bella letak 1 minute miracle foundation ni, best tau sebab dia glowing. Lepas tu Bella nak mix sikit dengan mana tadi? Foundation Anastasia ni harga dia RM200.50. Okay. Foundation Anastasia Refill Here. Luminous Foundation. Okay, yang ni kod medium. Saya ni semua suka medium. Kita buat 2 pump dah lah. 1 pump, 2 pump bila tekan. Kita mix sikit. Kita mix dengan liquid dia. Kita tengok jadi liquid mana. Saya ingat ke dia. Kita buat kita buy sikit lah. Tengok sikit jadi muka Bella nak patung. Lupa nak ambil gambar before tadi ni. Kita boleh gitu. Kita bubuh medium dan juga tan. Medium dengan tan pula dah. Medium dengan fair. Tu dia. Lepas tu kan, kami nak buat, kami nak bagi macam muka kami glow-glow sikit kan. Kami nak ambil sugar gold. My favorite sugar gold. Okay, kami titik dalam 1, 2, 3 titik. 3 titik sugar gold ni untuk kami blend kami punya foundation dekat muka. Okay, sugar gold yang Bella pegang ni dia mini pack. Harga dia RM29. Ui, Allah, eloknya nampak kan? Okay, so dia akan nampak glowing nampak kan? Sebab foundation 1 minute miracle tu dah glowing dah. Lepas tu Bella mix pula dengan sugar gold ni, lagi glowing lah. Lu eloknya! Kami suka lah tu ni. Kami pakai foundation 1 minute miracle dengan Anastasia tu.
Kalau ada bajet lebih pilih beli, tapi kalau tak ada bajet lebih tu tak payah. Bajet lebih tu tak payah lagi lebih pula dah. Lepas siapa aku lidah ni berbelit-belit. Tak tahu mengandung-ngandung ni dah cuba belit lah lidah. Tu dia tu. Otok. Tu dia. Kita tak apa panggil dead blend lah. Otok. Retok ding tu. Ha, elok lah tu. We glowing je, ya Allah. Oh, tu yang powernya sugar gold ni. Hampa kena beli sugar gold tu, hampa mix dalam hampa punya foundation. Tapi hampa jangan pergi bubur lambat-lambat, menelih minyak-minyak boleh goreng lauk. Tak usah duk bubur lambat-lambat sangat, bubur titik dua dulu awal-awal tu. Habis tu dah rasa macam nak macam confident lebih sikit, titik buat tiga titik. Faham tak? Tak usah duk bubur lambat-lambat sangat sugar gold tu, sebab kita takut kita lebih glowing budak. Boleh kadak bubur titik kat titik dua. Hak kecil tu, hak RM29 tu, hak RM29 tu kalau hampa pakai pun lama juga eh. Tu sugar go tu kalau hampa mix dalam foundation pun tengok lah ni. Ya Allah, main tak mana elok kat ni. Mua belok pakai kopek powder. Kopek powder daripada kaya lama tak pakai belok kan. Yang ni kot apa, tadi tak ada kot kat sini. Belok rasa ni macam kot medium ke, kot light lah. Kopek powder daripada Okaya ni memang coverage dia memang tinggi. Belok abang betul-betul. Dia ada coverage tau untuk compact powder Okaya ni. Dia ada coverage. Kiranya kalau hampa contoh basah span, ambil dia untuk letak kat muka pun plantin. Bella lupa dia punya harga, minta maaf. Tapi dia memang ada coverage. Kiranya dia bukan tak ada coverage, dia letak situ pun dah boleh nampak dia gebu dia ke mana. Dia bila set dengan compact powder daripada Okaya. Aku nak muka Bella, nak buat muka Bella selain sikit malam ni. Okay, Bella set. Bella set, dek pakai brush Bella ni. Hang nampak dia brush Bellas. Siapa kat sini dah pakai brush Bella? Loh, ish. Tu dia. Saya nak bubuh kat bawah tengkok. Bubuh tengkok sikit eh. Boleh nampak gebur sikit. Lagu tu. Saya ingat lah. Dia memang ada coverage tau. Dia punya bedak ni, dia bukannya compact powder yang biasa-biasa. Dia ada coverage. Kiranya kalau pakai tu memang dia cover lah kita punya muka lah. Taklah cover sampai hilang semua parut tu dah. Bila dah kita dah pakai compact powder Okaya ni, okay, Bella dab. Bella apa-apa pun suka dab. Bella untuk kemaskan lagi Bella punya muka tu. Okay. Let me love you. Dah dapat baru itu, tapi sayang nak guna hama puih. Sayang nak guna pula dah. Ugi weh. Okay, Bella submit celok putih NYX ni. Bella nak bubuh bawah mata ni dekat waterline ni. Bella bubuh dekat waterline tau. Bella bubuh dekat waterline. Dia jadi lagu tu. So, mata dia nampak lagi gedek gitu. Gedek tu besar lah. Adik buat apa adik? Eh? Bulu mata atas kita bubur. Kita buat bawah mata dulu. Bella ambil color pink soft dia tadi. Bella letak bawah dia. Kita boleh begitu. Kita boleh begitu. Okay, so apa lagi Bella nak mereka kat sini? Bella nak ambil colour biru Bella balik. Bella ambil biru sikit, kita letak di bahagian depan tu sikit. Aku ni suka mereka-reka. Bella letak di bahagian tengah ni biru sikit. Tu dia. Mereka-reka sikit kan. Kemudian Bella nak ambil color shimmer, ada tak shimmer? Bella letak di bahagian depan tu set. Okay. Jadi kalau nak elok kita letak highlight sikit. Tu dia. Sahabat Zawi, dia kena blend. Dia apa-apa pun dia kena blend. Dia tak boleh kalut-kalut. Merdeka dah Bella, merdeka dah apa ni dah. Dia blend. Weh, set lah weh. Okay, Bella sebab pakai bulu mata. Sana Bella nak bubuh bismillah malam.
dia. Kemai. Ada lu boleh ambil sat boleh tak? Pagiling ah. Ah, pagiling ada kau ada beli dia pak. Oh dia. Oi, letup saigak bila mata ni. Saigak. Weh, apa recreate lah. Hak mana ada buat makeup tu recreate buat. Ha, mereka. Kami tahu lah kalau hampa buat lagi lawa pada kami. Bila guna gambar, guna gambar Elianto. Elianto. Lecuk. Ha? Okay, Sat. Bila pakai mascara daripada Cik Puan Gorgeous. Ya. Dia. Okay. Ah, tu dia mata kuih dia. Kuih lawa dah. Eh, mana kamera? Hitam. Pelalin lah. Pelalin. Yeah. Tak, dia pun kata, orang Pahang kata ikan temenung tu dia panggil ikan pelalin. Ikan kayu dia panggil ikan... Tongkol. Lepak nasi? Tadi yang makan nasi dah maghrib tadi apa dia? Apa beli? Okay. Oh my god. So nice I punya mata. Nampak. Oi. So bila nak shading hidung. Oh my god. This is more better. Ikan tengok Allah nak tengok apa dah mesti aku pun. Oh dia sakit lebih masuk gulai pak hang. Orang tanya Nawai panggil ikan terbenung. Orang Lok Star ada panggil ikan terbenung kak. Tu dia akan shading hidung Sat. Syok lah ambil makeup color ni. Lama tak ambil makeup color. Nampak apa nampak? Jentik panggil ikan pelaling kot. Pelaling. Tu dia. Tu duduk shading hidung tu. Hei be. Nampak. Duduk tak duduk dia request nak ketam dah. Apa tak pergi. Tengah malam je ketam duduk dah. Oh kami shading sikit. Jadi sikit, habis ketam pulak dah belok tu lah, ketam pulak kena cerita mana ni. Hang ni lebih pada orang mengandung ah. Duk tak duk ketam tengah malam. Orang mengandung tak ada over nak order ketam pun. Ha ilah, Icha. Ha Icha. Dia gelak. Ha. Duk tak ada nak color, nak ketam tak mampu lebih pada orang mengandung ni. Budak, ha. Gitu. Ha, kita pakai blusher. Blusher Lorin cantik gila. Palette dia ni love. Blusher dia nampak dah. Ini blusher belas. Okay, so senyum. Okay, senyum. Blusher dia cantik lah. Yang palette merah ni. Blusher dia nice. Color dia lawa. Alah, kami suka. Kami suka. Udah. Kita boleh blusher satu lagi. Tu dia mata belah lawanya. Kata buat masak lemak cili api. Hang saja ni sakit kawan tu dengar sama apa bila nak kena masuk. Saya baik pok dia tak request pelik-pelik ke tu. Nana pok dia request pula. Nana ni ikan salmon hang mampu eh. Nak cakap mana? Tengah malam buta ni. Ha ikan salmon mak dia lah lepak dah. Oh dia. Hai Bila Zai. Hai thank you Shira. Plantin pita jendawai ni orang mampu eh. Oh, lecuk. Haa, tu dia. Bella buah blusher sampai buah mata lah. Haa, buah blusher sampai buah mata. Budia buah blusher sampai buah mata. I got you. Sesuai lu pengantin ni. Oh, pengantin kalau dia minta lagu ni apa buat. Tapi kalau dia tak minta, jangan dia buat lagu ni. Kalau dia minta Bella, I nak buat lagu ni, yang buat lah kan. Tapi selalunya kalau untuk makeup macam ni, pre-event lah selalunya. Macam makeup pre-event kan. Okay, kita suruh pakai colour ni. Lawa lah colour ni. Colour ni kot. I nak colour ni. Le. Weh, lawa colour ni cantik banget kena dengan kita punya tema. Lawa gila kala-kala dia ni. Okay, tarik begini. Ha.
Yang ni biasa pakai lipstick daripada NYX. Yang ni kod dia. Dia semi matte tau dia punya ni. Kenneth. So thank you Bella nak kemaskan lagi Bella punya shawl ni. Okay, Bella nak kemaskan dia lagi punya shawl ni. And thank you so much pada yang menonton Bella daripada awal sampai habis. Thank you so much. Okay, so ini makeup Kak Chris pada pop ni, makeup unicorn ni. So kena balik practice. Kena practice, insyaAllah akan dapat hasil macam ni. Okay, thank you semua yang tengok daripada awal sampai habis. Thank you so much. And Bella nak masak, Bella lapar, Bella tak makan lagi daripada tadi Bella tak makan. Terima kasih lah semua yang menonton. Okay, Bella suka highlight kan sebab Bella bubur kat sini sikit. Okay, bye.